Assalamualaikum, selamat bercuti semua. Hari ini 19 November. Iran kena dengan US lagi Dengan US menarik sekatan ekonomi pada Iran beberapa hari lepas untuk membenarkan Iraq membayar hutang sebanyak 10 bilion dolar dengan Iran. Dan selepas US beri tulang kepada Iran, sekarang US nak buat sekatan ekonomi Iran punya minyak. Kerana ini adalah nasihat daripada orang-orang kuat Joe Biden yang berkata kita perlu buat sekatan ekonomi minyak Iran lebih ketat. Dan ini US bermain dengan api Kalau Iran bankrupt, maknanya banyak negara yang Iran payung akan mengamuk. Iran juga menghasilkan uranium dan dengan apa yang mereka ada sekarang, uranium Iran membolehkan Iran membuat 3 bom atom. Dan China membeli sehari 1 juta barrel minyak Iran. Tapi yang tempoh hari Joe Biden berjumpa dengan Xi Jinping, Joe Biden berkata dia tidak akan ganggu pembelian minyak Iran oleh China. Kelakar buat sekatan ekonomi, tapi dengan China, antara deal Iran dengan China, minyak takkan ada masalah. Kerana China bergantung dengan minyak Iran Sebab itulah Joe Biden offer. Ini adalah bunga-bunga World War III untuk dunia US mulakan. Dan Iran negara ketiga menjual minyak dan gas ke dunia terbesar ke nombor 3. Adakah ini tak akan memberi impak kepada dunia? Mesti ada. Dan kita dah tahu US juga meminta tolong China jangan baik sangat dengan Iran. Dan ini berita terpenting sekali. Jordan telah menabur bom pada Israel dan US dengan berkata tidak akan menyambung perjanjian tenaga dan air dengan Israel. Ini kerana Jordan tidak mahu perang Gaza ini diteruskan. Adakah Israel tak rasa apa-apa dengan ini? Ini baru saja satu negara Arab yang memulakan gerakan. Dan Jordan memberi tenaga elektrik kepada Israel sebanyak 600 megawatt power kepada Israel. Dan juga air sebanyak 200 juta liter air untuk Israel. Dan UAE yang membina dan memberi janakuasa elektrik solar untuk Israel, tapi di Jordan. Israel adalah tanah kering yang perlu air Jadi ini adalah pencaturan dari negara Arab. Dan inilah yang saya katakan kebangkitan negara Arab. Jordan, negara Arab yang pertama menyerang Israel dengan tenaga dan air tanpa pertumpahan darah. Kerana Israel bukan hanya lemah menjaga bordernya, tapi Israel pun meminta air dan janakuasa elektrik dari negara-negara Arab. Dan negara-negara Arab dah mula menyerang Israel. Jadi kepada yang tak bersetuju yang saya kata negara Arab tak bersatu, ini dah datang salah satu gerakan yang mereka lakukan selepas meeting negara-negara Arab Summit baru-baru ini. Tak perlu pertumpahan darah, tak perlu gaduh tentang hal ni. Hari-hari ada teman-teman yang bertanya saya,
Kenapa bantuan negara yang saya katakan untuk membantu Gaza? Dan inilah bantuan yang diberikan tanpa pertumpahan darah di negara Arab. Bukan pertemuan negara Arab Summit hanya untuk memenuhi tempat duduk di Arab Summit. Perang akan hanya menyebabkan kehancuran negara yang dibina. Kita lihat apa jadi Syria, kita lihat apa jadi pada Iraq dan Ukraine. Kerana perang, pembangunan bukan hanya terhenti tapi dihancurkan. Jadi negara Arab bukan menggunakan senjata tapi mereka pakai otak. Apa kelemahan Israel dan US? Dan hubungan Biden dengan Netanyahu semakin tidak baik kerana UN sedang nak keluarkan resolution untuk Israel berhentikan menyerang dan buat gencatan senjata. Terus, tak ada 1-2 hari lagi. Terus gencatan senjata. Dan ini perlukan 3 minggu paling lama untuk UN keluarkan resolution ini. Paling lama lah, dalam masa 3 minggu. Dan UN akan menghantar peacekeeping force ke Gaza. Dalam keadaan kalau peacekeeping ini ada, bagaimana Israel nak dapatkan keseluruhan Gaza? Memang jangan harap langkah Israel. Update Ukraine. Putin buat speech malam. Rusia sekarang yang buat ofensif. Dan sekali lagi Ukraine buat serangan ke Robotino, tapi tak ada masalah untuk Rusia. Dan hotspot perang ini di Avdiivka. Dan Rusia sedang menyerang sebuah coke plant. Ini bukan kilang buat air coke ya. Ia kilang buat minyak dari coal. Walau di Institute Study of War US berkata, Rusia maju di semua tempat. Dan Putin, kalau kita dapat lihat, begitu confident sekarang dengan ekonomi Rusia naik 2.3%. Dan Zelensky berkata Rusia sedang bersedia menggunakan orang dalam Ukraine untuk jatuhkan government Ukraine. Dan Zelensky berkata ini adalah kali ketiga Rusia lakukan. Dan ini adalah propaganda Zelensky yang terbaru. Dan Medvedev tweet berkata yang kepala Nazi Kiev merasakan yang Rusia nak merampas kuasa mereka dari dalam. Dan Medvedev berkata Rusia hanya akan datang dengan senjata. Ini kata-kata Medvedev. Assalamualaikum. Selamat bercuti semua. Hati-hati di jalan raya. Dan jangan lupa belanja Abang Gift. Okay? Hoorah everybody.